ada tepi situ jatuh. Tapi saya lebih jatuh. Kita dapat dulu.
sih, Pak. Sorry. Tadi pergi kan, Akal? Thank you.
Scusa. Jangan. Monyet. Ih, monyet ada. Oh. Ih, monyet ada. Ih, tuh. Tuh. Monyet. Nak keluar.
masih rekod lagi dah. Oh. Okay. Dah eh.
sao em chưa thấy cả. Yeah.